Yeah. Right. So you boleh refer sama ada dalam slides yang saya bagi ataupun boleh refer di sini jugalah. So the first chapter adalah introduction to economics. Right. So apa yang kita akan belajar, learning outcomes. At the end of the chapter, you should be able to interpret the definition of economics and distinguish the scope of economics. So awak dapat memahami definisi economics itu sendiri dan boleh membezakan scope of economics. Describe the three economic concepts, scarcity, choice and opportunity cost. Discuss and illustrate the production possibilities curve. Describe the economic problems. Differentiate four types of economic system. Kita tak akan, this one yang kita akan belajar this chapter lah, tapi hari ni kita tak pergi semuanya lah. Right. So economy. So basically economics is the most important aspects in human life. Sebenarnya kita sama ada kita sedar ataupun tidak, actually kita deal dengan ekonomi ni setiap hari. Okay, in our daily life, dalam negara itu sendiri, satu dunia memang sangat-sangat rely on this economics lah. So that's why it's very, very important. Okay, so the desire of human being is unlimited and will try as hard as possible to fulfill their demand to maximize satisfaction. Kemahuan atau kehendak kita sebagai manusia ini adalah terlalu banyak. Allah menciptakan kita manusia dengan nafsu, kehendak yang banyak. Tidak ada kesudahan. Jadi kita akan cuba sedaya upaya kita untuk memaksimumkan kepuasan. However, economic face limited resources or factors of production. Tetapi masalahnya adalah, masalah ekonomi yang berlaku adalah sumber yang ada itu tidak mencukupi, limited. Jadi because of that, kita perlu solve the problem. So ekonomi ni adalah actually study how people fulfill their unlimited desire with the limited resources. Bagaimana ekonomi ini adalah bagaimana untuk memenuhi kehendak itu dengan resources yang sedikit. Itu adalah ekonomi. Right? So we go to the definition of economics. Right? So the economic can be defined as a social science that studies how people and society organize scarce and limited resources to satisfy unlimited human wants. Okay? So dia adalah social science. Dia study how people organize the limited resources to satisfy unlimited wants. Bagaimana kita sebagai manusia menguruskan kita punya sumber-sumber yang sedikit untuk memenuhi keperluan atau untuk memenuhi kita punya kehendak yang banyak itu. Alright. So the resources yang kita maksudkan itu kita panggil juga sebagai factors of production. Factors of production ataupun resources ataupun inputs. Okay. So basically in economy there are four factors of production digunakan untuk menghasilkan barang dan juga perkhidmatan. So kita ada land, labor, capital, entrepreneur. Okay, land, labor, capital, entrepreneur. So apa itu land? Okay, so land adalah something yang kita dapat daripada nature. Natural resources derived from the earth or land itself. Contohnya macam timber, oil, coal, soil and water. Semua yang kita dapat secara semula jadi, itu dipanggil sebagai land. Alright? Jadi dalam ekonomi ni, setiap factors of production itu, dia ada dia punya return dan reward. Contohnya macam land, return to land adalah rent, sewa. Right? Okay, we go to labor. So labor ni apa? Labor adalah worker defined as people who contributes their energy mentally and physically to earn wages or salary. So labor adalah pekerja, dia akan contribute dia punya tenaga mental dan fizikal lah. Tenaga secara mental dan juga fizikal. Jadi macam land dengan labor ini adalah resources ataupun sumber yang dihasilkan created by God, by Allah. Jadi kenapa maksudnya sumber ini created by God, created by Allah. Jadi macam labor ni kita memerlukan labor untuk menghasilkan barang dan juga perkhidmatan. Alright? Jadi kenapa kita bekerja? Because kita nak earn wages ataupun salary. Right?
Okay, so labor can be categorized into skilled worker, semi-skilled worker, unskilled worker. So what is skilled worker? Skilled worker ni adalah professionals. Those have higher level of education. Okay, macam doktor, lawyer, engineer. Semi-skilled worker, dia semi-professional, education ni moderate saja. Contohnya macam bekerja sebagai technician, sebagai kerani. Unskilled worker, pekerja yang tidak memerlukan education background pun. Sesiapa saja boleh bekerja under unskilled worker, ya. So contohnya macam cleaner, buruh kasar. Ya. Jadi labor akan dapat apa? Wages ataupun salary in return. Siapa boleh boleh terangkan apa itu wages, apa itu salary? Apa yang membezakan antara wages and salary? Boleh tak sesiapa terangkan di sini? Boleh tak cuba? What you understand about this? Anyone? Boleh try? Salah pun tak ada masalah. Madam, Ya. wages tu dia macam ganjaran lah yang diterima. Okay. Ataupun gaji. Dia gaji, okay, gaji dia bukan ganjaran, dia upah. Upah lah. Upah. Salary pun macam mana? Salary dia macam yang terima bulan-bulan tu. Okay, betul. So Yeah. salary ni adalah payment dia fixed. Ya. Ya, fixed every month. Maknanya payment itu tidak berubah. Ya, tidak berubah. Setiap bulan kita dapat fixed payment, gaji yang sama. Wages itu adalah upah. Upah adalah tidak fixed. It's not fixed. So dia sentiasa berubah-ubah. Ya, bermaksud dia based on hour ataupun kita kata jam bekerja. So sejam contohnya kita dibayar berapa? RM10. Jadi kita bekerja berapa jam? 8 jam sehari. So berapa ringgit kita dapat sehari? Macam tu. Okay, so dia tidak fix untuk wages, salary fixed. Right? Okay, so now we go to capital, the third factors of production. Okay, capital ini adalah created by human beings. It is a stock of goods created by society or by people to help them in the production of goods and services. Jadi capital ini adalah man-made good used to produce other goods and services. Capital ini dicipta oleh manusia, ya, dan idea itu of course daripada Allah lah, ya, dicipta oleh manusia. So capital ini adalah actually dia membantu the production process. Kalau kita menggunakan labor, contohnya kita ada production nak produce baju, takkan kita nak guna labor semata-mata. Jadi kita memerlukan mesin untuk mempercepatkan production of baju tersebut. Betul tak? Jadi mesin itu adalah capital. Tools and equipment, buildings, factories, that is capital. Yeah. So what is the return to capital? Interest. Yeah. And the last one is entrepreneur. So entrepreneur ni adalah a person who has the ability of planning, organizing, directing and controlling. And a person, entrepreneur is a person who organizes the other factors of production to produce goods and services. So entrepreneur ni, dia akan menggunakan resources yang lain, land, labor, capital untuk menghasilkan barang dan juga perkhidmatan. So contohnya sekarang kita ada banyak usahawan-usahawan kosmetik. Usahawan-usahawan yang menghasilkan makanan kesihatan, kan? Jadi mereka ini menggunakan land, labor, capital untuk menghasilkan mereka punya makanan kesihatan. Contohnya land. Makanan kesihatan yang mereka hasilkan mempunyai herbs, daun-daun yang memberikan yang berkhasiat, and then dia memerlukan water, dia memerlukan semua sumber semula jadi untuk menghasilkan dia punya makanan kesihatan. Kemudian dia memerlukan labor, memerlukan pekerja untuk menjual barang dia yang dia hasilkan, untuk menjadi PA dia, untuk menjadi untuk menjadi accountant dia. So dia memerlukan labor.
And then dia memerlukan capital, dia memerlukan kilang factory, dia memerlukan mesin untuk menghasilkan barang dia. So ketiga-tiga ni dia gunakan untuk menghasilkan produk kesihatan. Boleh faham tak? Ya, so that is entrepreneur. Okay. So apa beza entrepreneur dengan labor? So entrepreneur ni dia dia adalah those yang berani mengambil risiko. So they are risk taker. So bila dia mengambil risiko sama ada untung atau rugi, so dia boleh jadi usahawan. Tetapi kalau labor, dia tidak sanggup mengambil risiko, dia adalah risk averse. Bermaksud dia tidak berani menanggung risiko, jadi dia adalah labor sahaja dan maybe bekerja dengan usahawan tersebut. Okay, so itu membezakan antara entrepreneur dan juga labor. Right. So entrepreneur ni apa yang dia akan dapat in return, dia akan dapat profit lah. Right. So basically these factors of production yang kita bincangkan itu tadi are limited, tidak mencukupi, and people will try to use them efficiently to produce goods and services which later satisfy their unlimited wants. Maknanya resources ini, factors of production ini akan digunakan secara terbaik untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan dan kemudiannya akan memenuhi kehendak manusia. Okay, so far boleh faham tak? Boleh, madam. Boleh. Alright, good. So now we continue with the unlimited wants. So apa itu unlimited wants? Kehendak kita. So kehendak kita terdiri daripada goods and services. Goods and services. So goods ini apa? Barang, tangible. Can see, you can touch. Book, cars, computers. Tapi services ini non-tangible. Non-tangible ni bermaksud awak tidak boleh lihat dan awak tidak boleh memegang, bawa balik benda tu lah contohnya. So dia something that you can have the benefit, you can enjoy the benefit of services. Macam education. Awak tak boleh nak bawa balik education tetapi awak boleh enjoy the benefit of education. Right? So ini adalah unlimited ones. Right. So now we move to the scope of economics. Okay. Basically ekonomi ni dia adalah wide, dia besar. Tetapi dia differentiated into two branch ataupun two scopes of economics. Dia ada microeconomics, dia ada macroeconomics. Maknanya dia deal ekonomi secara detail, micro level, atau ekonomi tu deal dalam bentuk macro level secara besar. So microeconomics ni basically analyzes specific economic units in detail. Dia melihat ekonomi tu secara terperinci, individual unit, secara detail, secara spesifik. Okay, contohnya di sini saya bagi contoh kita melihat forest, hutan. So kita melihat forest and then kita masuk dalam forest tersebut dan kita melihat setiap satu, kita study each and every tree in the forest and then kita melihat kehidupan flora dan fauna, kita study each kehidupan di dalam forest itu bermaksud microeconomics. Bermaksud kita melihat kehidupan di dalam forest itu secara detail dan terperinci. Okay, right. Kalau dari sudut ekonomi, contoh macam kita lihat how much cloth to produce, berapa banyak baju dihasilkan. How much car, Honda Civic to produce, kita melihat secara detail jenis kereta apa. And then price of vegetables, kita melihat secara terperinci harga sayur-sayuran, chili, tomatoes and so on. Harga ubat-ubatan, medication. So itu adalah microeconomics. And on the contrary, macroeconomics pula, dia deal economy as a whole. It looks at aggregate and entire economy. Dia melihat kepada bigger scope or bigger perspective. Contohnya tadi saya bagi contoh forest, hutan tadi. So bila kita lihat forest, kita tak masuk dan menilai ataupun analyse kehidupan di dalam forest tersebut, dan kita melihat forest as a forest dan kita melihat the forest is big and it is green. So kita menilai secara besar itu dia bermaksud macroeconomics. Contohnya dalam ekonomi itu sendiri kita nak analyse gross domestic product in Malaysia. Kita nak melihat pendapatan kasar Malaysia, pendapatan Australia, pendapatan di negara-negara luar. So dia adalah satu benda yang besar. And then kita nak melihat tentang export and import. Kita melihat berapa banyak palm oil exported. Benda yang kita deal export and import adalah perkara besar. Itu adalah macroeconomics. Kita melihat harga rumah tahun 2016.
harga rumah, harga rumah secara keseluruhan. And then kita melihat consumer price index. Consumer price index ni adalah dalam price tu dia ada apa? Harga-harga barang keperluan macam gula ke harga cooking oil, harga ikan, harga beras, semua berada dalam consumer price index. Jadi kita melihat harga secara keseluruhan. Kita melihat kadar inflation rate. Kita melihat pengangguran, unemployment. Itu adalah perkara-perkara besar. Semua itu adalah study dalam macroeconomics. Okay, so you should be able to differentiate between microeconomics and macroeconomics. Okay. Alright, so now we continue with the basic economic concept. So far, okay? Okay. Okay, madam. Alright, so now this is the most important part in this chapter, the basic economic concept, right? So basically there are three concepts: scarcity, choices, opportunity cost. Scarcity, choices, opportunity cost. Okay, so what is scarcity? Scarcity ni bermaksud kekurangan. Kekurangan. Macam mana berlakunya kekurangan? Disebabkan apa tadi? The unlimited wants of human cannot be fulfilled because of the limited factors of production atau resources. So society will face scarcity. Kehendak yang banyak tidak dapat dipenuhi because of resources tidak mencukupi. Jadi manusia menghadapi masalah kekurangan, scarcity. So bila berlaku masalah kekurangan, kita tidak boleh dapat kesemua yang kita nak. Jadi kita perlu buat apa? Pilihan, choice. So we will make choice as best as possible. The best choice as possible lah. Okay? So kalau kita ni pengguna, consumer, kita akan buat pilihan maximize kita punya satisfaction. Kalau kita adalah producer atau business person, kita akan buat pilihan minimize cost, maximize profit. Kalau kita government, kita akan make choice, maximize social welfare. Society's welfare. So bila kita dah buat pilihan, kita akan berhadapan dengan opportunity cost lepas. The number of good for good to make the best choice ataupun the best alternative for good, atau kita kata the second best choice that we sacrifice. Pilihan kedua terbaik yang kita lepaskan itu adalah opportunity cost. Saya bagi contoh. Macam kita lah kan, actually kita kehidupan seharian kita ini, kita deal dengan basic economic concept. Any decision yang kita buat dalam kehidupan seharian adalah melibatkan three basic economic concept. Contohnya, let's say awak ada RM2 je. We just assume that. And then awak lapar. So pagi awak keluar rumah dan awak singgah di gerai untuk sarapan pagi. Dan awak lihat ada nasi lemak dan ada mi goreng. Kedua-duanya berharga RM2 setiap satu. Sebab awak lapar, awak nak beli kedua-dua. Unlimited ones. Tetapi awak ada RM2 je. Resources awak itu sedikit. Limited. Ya, resources awak tu limited. Tak boleh beli dua-dua. So you are facing with scarcity, kekurangan. So what you will do, awak akan buat pilihan. You will make choice that maximize your satisfaction. Let's say awak punya favorite nasi lemak, it will maximize your satisfaction. Awak beli nasi lemak, then mi goreng akan jadi cost lepas ataupun opportunity cost. Okay, boleh faham tak? Ataupun faham Okay, ataupun producer, business person. So producer ni dia sama ada dia nak buka business makan ataupun business kosmetik. Dia tak boleh buka dua-dua business sebab modal yang besar. Tak cukup modal. Okay, so bila dia tak boleh buka dua-dua bermaksud apa? Dia punya resources dia limited. Modal dia tak cukup. Dia tak boleh buka dua-dua business pada masa yang sama. Ya, dia menghadapi scarcity. So dia akan buat pilihan. So dia buat pilihan dalam zaman pandemik ni tak sesuai buat bisnes kosmetik, lebih baik buat bisnes makan. Then they decided to buat bisnes makan because it will maximize dia punya profit, keuntungan. So bisnes kosmetik menjadi kos lepas. Government pun sama. Let's say government
dia dekat satu area tu, satu pekan ataupun area satu kawasan, satu daerah tu memerlukan hospital ataupun sekolah. Okay, so government tidak cukup fund, budget untuk menghasilkan kedua-duanya sebab kos untuk menghasilkan membina hospital dan juga sekolah makan millions lah, berjuta-juta. Dua-dua tak boleh buat pada masa yang serentak lah. Jadi what government will do, actually government facing scarcity sebab tak cukup resources. So government will make choice that maximize society's welfare. So government akan study dululah di kawasan-kawasan tertentu, dia punya populasi di situ ramai orang tua ke, ramai kanak-kanak ke. So kalau dia tengok ramai orang tua, ramai kanak-kanak, ramai ibu-ibu mengandung, jadi pada masa yang sama sekolah masih berada walaupun jauh tapi ada sekolah, tetapi hospital tak ada. Then government decided to build hospital sebab it will maximize the welfare. So apa opportunity cost di situ? Opportunity cost adalah sekolah. Okay, boleh faham tak? Faham je. Yeah. So awak boleh fikir sendiri contoh-contoh yang fit the scarcity choice and opportunity cost. Madam, Saya kurang faham dekat opportunity cost tu untuk point yang kedua tu, the number of goods forgone to make the best choice of or the best alternative forgone. Maksudnya kita bila dah buat pilihan, kita ada beberapa pilihan. Contohnya kita ada 5 pilihan. Bila kita pilih 1, 4 lagi pilihan itu kita akan korbankan. Itu maksudnya. Faham tak? Faham. Yes, second best choice yang kita terpaksa lepaskan. Okay, selain tu ada soalan lagi? So far okay Okay. Jadi saya tak akan teruskanlah sampai situ sajalah untuk hari ini. Sebab nanti banyak-banyak takut awak tak boleh nak ni kan, tak boleh nak faham pula. Alright. So kita akan discuss next week. Kita akan continue this chapter 1. Jadi you all tak boleh lupa basic economic concept, scarcity, choice, opportunity, cost ni. Please remember this sebab kita akan continue dengan production possibilities curve. So dalam production possibilities curve ni, you all perlu faham basic economic concept tu lah. Okay. So saya nak minta you all semua beli graph paper. Beli graph paper sebab untuk topik PPC, Production Possibilities Curve, you all kena melukis diagram menggunakan graph paper. Okay? Alright, so itulah pesanan saya untuk next week. So anything else, nak tanya soalan lagi? Kalau tak ada, tak apa. Kalau tak ada lagi tak soalan? Okay, kalau tak ada tak apa, kita akhiri kelas kita. Thank you so much. See you again next week. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam.